Membina ekonomi inklusif melibatkan usaha memenuhi keperluan semua kumpulan sosial dan menyediakan mereka dengan sumber dan insentif yang diperlukan untuk meningkatkan permintaan ekonomi keseluruhan Malaysia. Itulah yang dilaksanakan menerusi Belanjawan 2024 yang dirangka untuk memperkasa golongan rentan melalui program sumbangan tunai rahmah serta sumbangan asas rahmah. Pada 2024, isi rumah berpendapatan rendah yang memohon bantuan STR menerima sehingga RM3,700, peningkatan RM600 daripada RM3,100 pada 2023 bagi mengimbangi kadar inflasi serta perkembangan kos sara hidup yang lebih tinggi. Semua ini dapat dicapai apabila kerajaan memperuntukkan RM10 bilion ke dalam skim tersebut di bawah Belanjawan 2024 sebagai komitmen membantu golongan rentan ini. Sementara itu, SARA menawarkan bantuan tunai kepada keluarga miskin dengan mengkreditkan dana ke dalam kad pengenalan mereka. Kemudiannya boleh digunakan untuk membeli barangan keperluan di pasar raya terpilih. Dengan peruntukan RM200 juta di bawah bajet 2024, pelaksanaan inisiatif skim Payung Rahmah termasuk jualan rahmah dan pasar rahmah diteruskan untuk manfaat 1.2 juta pengusaha pasar borong, pasar malam dan pasar tani. SARA pula dinaikkan kadar pemberiannya daripada RM600 kepada RM1,200. Inisiatif-inisiatif ini telah memanfaatkan hampir 60% rakyat Malaysia dewasa serta menyokong kehidupan yang lebih mampat dan terjamin bagi keluarga B40 dan M40. Sebagai contoh, peserta program Payung Rahmah digalakkan untuk membina perniagaan kecil dan menanam impian untuk menjadi usahawan mikro kelak. Haili Izzati, Berita FM.